بسم الله okay. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم رب أشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم إلهي أنت مكسودي ورضاك متلوبي أعطني محبتك ومعرفتك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والشكر لله والصلاة والسلام على رسول الله أما بعد كتاب الشكر كهدرات الله سبحانه وتعالى yang telah mengurniakan kepada kita bermacam-macam nikmat terutamanya nikmat iman nikmat Islam nikmat ihsan taufik hidayah dan sebagainya mudah-mudahan segala nikmat-nikmat ini sentiasalah dikurniakan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala kepada kita semua Muslimin muslimat yang dimuliakan Kuliah Masjid Abidin pada malam ini ingin meneruskan lagi pengajian dan huraian terhadap kalam hikmat Al-Syeikh Ahmad Ibn Atta'illah Al-Iskandari radhiyallahu anhu yang dimuatkan di dalam karya beliau Al-Hikam dan kalam hikmat yang ingin dijelaskan pada malam ini ialah kalam hikmat yang ke-177. Sebelum itu, ingin saya uh, menyempurnakan sedikit lagi kalam uh, huraian kalam hikmat yang ke-176. a uh, ingin saya selesaikan dan sempurnakan seperti yang dijelaskan di dalam kitab ini iaitu kalam hikmah yang ke-176 di mana Syekh Ibn Atta berkata waman waman ahabbahu lam yu'sir alaihi syai'an dan sesiapa yang cinta kepada Allah cinta pada Allah yang cinta kepada Allah tidak akan mengutamakan sesuatu yang lainnya iaitu apabila seseorang itu dikurniakan mahabbah ni yakni perasaan kasih cinta kepada Allah iaitu cenderung hati tertarik hati untuk ingat untuk apa ni menyerahkan diri kepada Allah bergantung harap kepada Allah untuk uh, menilik pandang kepadanya merenunginya dan sebagainya itu adalah fenomena fenomena cinta kepada Allah hati yang ditarik daripada memandang kepada makhluk sehingga terpaut kepadanya sehingga hati dipenuhi dengan hobi dunia gila duniawi dipalingkan sehingga memandang kepada Allah, memandang kepada kesempurnaan sifatnya, kepada kemuliaannya dan sebagainya sehingga hati ter, terpauk terpaut padanya, bergantung harap kepadanya, menyerah sepenuh urusan kepadanya. Itu yang dikatakan sebagai mahabbatullah. Ha, jadi kita sebenarnya untuk memahami tentang konsep mahabbah ni kita boleh buat bandingan dengan mahabbah dunia, kasih cinta dunia. Ha, dari satu segi ada persamaan yang boleh kita buat bandingan. Kalau kita uh, cintakan duniawi, hubur dunia tu, puncanya kerana hati kita banyak tengok, banyak pandang, banyak tilik pada dunia. Dengan tilikkan penuh keberahian, penuh keinginan. Sebab apa kita pandang dunia dengan penuh keberahian dan keinginan? Sebab kita tengok keindahan dia. Aspek-aspek yang menarik pada dunia. Kecantikannya, kemewahannya, kesenangan yang ada padanya. Jadi bila kita tengok dunia dari aspek-aspek itu, dia akan menimbulkan tarikan jiwa jiwa kita ni, hati kita ni cenderung, cenderung ke situ, pandang ke situ, tertarik ke situ, tertumpu ke situ. Penuh dengan keinginan, yang menimbulkan keinginan, kemahuan, keberahian, ingatan, keasyikan dan sebagainya. Jadi kalau benda tu berlaku pada dunia, dinamakan hubur dunia. Dan inilah punca segala masalah yang terjadi pada manusia. Punca kerosokan jiwa manusia, punca manusia dipenuhi sifat-sifat buruk mari daripada ibu ni sesuai dengan apa yang diriwayatkan hubbud dunya ra'su kulli khati'ah cintakan dunia itu adalah ibu kepala punca segala kesilapan kesalahan yang dilakukan oleh manusia ini kita kalau kita amati kalau kita perhati molek perkara ini kita akan nampak jelah kenapa manusia berdengki-dengkian kerana punca, kerana hubud dunia. Gila. Kenapa manusia berlaku permusuhan. Kebanyakan kiki berlakunya permusuhan, kebencian, akhir sekali berbunuh-bunuhan, cela-mencela. Ia berkait kalau kita usul melek, kita akan temu punca dia hubud dunia. Gila pakat, gila nama, gila itu, gila ni. Dengan segala macam jenis gila-gilanya tu. Ah, puncanya kenapa kita iri hati kau orang kenapa kita berdendam dengan orang kenapa kita nak balah itu kenapa kita itu banyakkan kita usus-usus molek pucanya situ mari tepat mari dia hubud dunia sesuai dengan apa yang diriwayatkan tadi ha, sekarang tasawuf mengajar kita supaya tukar benda tu kepada hubullah cinta kasih kepada Allah Sebagaimana kita kasih kepada dunia kerana punca kita banyak tengok situ, banyak pandang situ dengan penuh keinginan kebahagiaan dan kita tengok aspek-aspek menarik yang daripadanya, padanya, kita akan jadi gila ke dia. maka perkara ini perlu dihalakan ke lain pulak ajaran tasawuf dan inilah punca kesejahteraan hati manusia punca ketenteraman punca kebahagiaan punca kebersihan jiwa punca kekuatan keyakinan dan sebagainya punca kesalehan puncanya dari sini. Jadi hati yang menilik kepada Allah, melihat kepada rahsia-rahsia keagungannya, melihat kepada rahsia-rahsia kesempurnaannya, sehingga menimbulkan tarikan hati untuk berpaut kepadanya, untuk meyakininya, untuk menyerah segala urusan kepadanya, untuk menghadapkan seluruh jiwa raga kepadanya, untuk mengabdikan diri kepadanya. Ah, ha, Kerana kita melihat aspek-aspek itu. Ha, jadi, um, sekarang Syekh Menatab beritahu kepada kita, sesiapa yang cintakan kepada Allah, antara fenomena yang berlakunya, antara alamat yang berlaku, dia akan mengutamakan Allah berbanding yang lain. Aa, jiwanya tu akan meletakkan Allah mendahului dari yang lain. Aa, kalau berlaku pertemuan antara hal-hal keduniaan dengan dengan urusan-urusan keakhiratan, hatinya itu lebih cenderung kepada hal-hal keakhiratan. Contoh yang mudah dalam kehidupan kita. Kita bila kita bertembung aa, antara sebab musabab aa, sesuatu kejadian dengan takdir Allah. Jadi kita kalau hati kita cenderung pada ke dunia ni, hati kita banyak melihat kepada sebab musabak lah. Sekalipun kita yakin kepada takdir Allah, yakin kepada kuasa Allah, waktu tu pandang sebelah sipi-sipi je. Ha, bukan tak ada langsung sebab ada keyakinan. Tapi hati kita ni banyak tengok kepada sebab musabak, lalu berpaut ke situ lah. Jadi bergantung, bergantung kepada sebab musabak tu. Ada sebab musabak, senanglah hati kita. Tak ada sebab musabak, meranalah hati kita hilang pedomanlah hati kita. Ha, hilang apa ni hilang hilang harapanlah hati kita bila tak ada sebab musabab ni. Ha, tapi bila hati dikurniakan di, di, Allah hubullah dia akan melihat keutamaan pada takdir Allah, kekuasaan Allah, kehendak Allah. Tak ada sebab musabab pun tak apalah. Tak ada bahagian aku. Tak ada rezeki aku sini. Tak mana tahu kau ta Allah nak bagi kepada aku yang lebih daripada itu lagi. Ah ha, itu Ehwal keadaan orang yang hatinya ditarik ke hadar Allah dia tertariknya hati ke hadrat Allah itu dalam istilah tasawuf disebut mahabbah kasih kalau istilah lain dalam ilmu tarekat orang panggil jazbah hati ditarik pandang ke situ kenapa hati tertarik ke situ tu kerana dia melihat aspek-aspek kemuliaannya tentang kemahaesaannya kesuciannya kesempurnaannya dia dapat lihat hati dapat memahami Atau orang dapat tengok istilah hati tasawuf orang panggil syuhu inilah syuhu Hati dapat tengok tentang kebenaran Allah itu sehingga hati cenderung ke situ berpaut. Kalau dulu kita banyak berpaut kepada makhluk. Kenapa? Kerana hati kita banyak cenderung kepada sebab-mesabat. Ha, bukan tak ada iman kepada kekuasaan Allah. Takdir Allah. Bukan tak ada. Ada. Tapi hati kita kiblat hati kita pandang ke lain. Adalah keyakinan tapi tengok ke lain. Ha, jadi tak usah mengajar kita dengan manhaj ini, dengan sistem dan amalannya untuk paling pandangan itu supaya memandang kepada keesaan Allah. Tentang ketuhanannya dan sebagainya. Sehingga hati kita berpaut ke situ dulu. Apa-apa berlaku pun balik situ dulu. Apa-apa kejadian pun, itulah tempat kita berseroh. Tempat kita berpaut. Tempat kita berharap. Ha, lepas tu baru cari usaha-usaha. Seperti yang ditutup oleh syariat. Mencari jalan. Cari usaha. Ha, tapi hakikat hati kita ni situ dulu tempat tujuannya. Ha, itu kehendak tasawuf. Itulah yang diajar dalam tasawuf. Ha, ada learning orang kata tasawuf ni... Dia kata seolah-olahnya tasaw, soal tasaw ni ilmu ke ulama aje. Dia kata tak ada dalam hadiah. Ini orang tak mengaji. Ah mengaji. Kita pernah dengar kena orang dulu Tasaw tu Quran hadis Quran hadis Pakai buah borong, tak jadi buah borong. Quran hadis tu iyalah. Tapi kita tengok detailkan satu-satu ayat Quran tu. Ayat Quran tu beribu-ribu tu. Kita tengok sudah-sudah tu. Ada tak konsep tasawuf, ilmu tasaw dalam tu tu? hadis-hadis Nabi bang yang berjumlah yang begitu banyak kita tengok sute-sute tu. Ha. Tapi nak kabur ada setengah orang hari ni ni dengan akalan pendek sikit uh, jadi oleh kerana ulama telah mengklasifikasikan ilmu sehingga timbul memang zaman Nabi yang ada hanyalah al-Quran dan hadis. Al-Quran dan hadis. Tak ada benda lain. Apa-apa masalah timbul, Nabi beritahu straight selalu, Nabi beri jawapan. apa, ulama-ulama uh, tidaklah uh, apa ni, uh, uh, menggunakan cara isytihad untuk untuk memahami Quran dan hadis sebab direct ada sumber dia. Ada masalah, Nabi beri jawapan. apa, Tapi bila Nabi wafat, orang Islam terpaksa menggali semua ni daripada Quran dan hadis untuk menyelesaikan masalah-masalah ni. Ha, sebab Nabi Muhammad SAW sudah wafat yang ditinggalkan sebagai pedoman kita Al-Quran dan Hadis. Jadi nak gali tu, maka dalam proses penggalian tu timbul ilmu-ilmu. Ha, maka ulama' mem mem memecahkan ilmu-ilmu tu supaya senang kita belajar. Yang menyentuh tentang aspek akidah, ketahuihidan itu disebut ilmu akidah, ataupun ilmu kalam, ataupun ilmu suludin, nama. Sehingga ada ulama'-ulama' dia yang pakar dalam bidang tu, sehingga ada kitab-kitab dia, ada manhaj dia, ada sistem ilmunya itu. Aa, ada dasar-dasar prinsip-prinsip ilmunya tu ada kitab-kitab dia ada permasalahan yang huraian-huraian hura permasalahan dan sebagainya cukup lekat sebagai satu disiplin ilmu dibincangkan juga ilmu-ilmu lain timbul ilmu fiqh sama juga ilmu suluddin dan cabang-cabang ilmu Islam yang lain jadi ini ini merupakan suatu sistem pembangunan keilmuan Islam hari ini orang cuba nak runtuh benda ni ni nak utuh dengan slogan yang bagus slogan yang bagus tetapi cari penyakit Slogan bagus mana? Kembali kepada Quran sunnah. Kembali kepada Quran sunnah. Slogan bagus Balik kepada Quran sunnah. Tapi kalau orang kapur untuk balik Quran sunnah, mati dah faham. Dah uti nak baca Quran. Sampai kemati, barangkali dah uti nak semayang. Nak cari ayat baca Quran, ayat yang mengatur sistem macam mana nak buat semayang. Nak cari dalam Quran. Kalau ni bahasa Arab pun dah uti. Apa? Setengah tu reti bahasa Arab. Tapi nak memahami nas-nas ayat Al-Quran yang berbagai-bagai ragam ni. Hadis-hadis Nabi yang banyak tu. Ha, tu masalah lagi tu. Bahasa Arab tahulah terjemah tahu-tahu. Tapi nak memahami bukan mudah. Bukan kerja ringan benda ni. Ha, jadi slogannya bagus. Balik Quran sunnah. Balik Quran sunnah. Ha, satu ha. Kemudian mana-mana ilmu yang ada nama baru. Ilmu-ilmu usul fiqh. Ilmu ilmu, ilmu, -ilmu tasawuf dan sebagainya. Ha, ni tak ada. Sebab apa dia ya, kata? Ha, Tadok dalam Quran menurut pandangan dia. Quran dan hadis tadok. Ini gaya berfikir yang pendek. So, membandingkan ginilah hari ini. Orang hidup dalam sistem bandar. Sistem bandar ni yang tinggal bangunan je. Tadok, kebun-kebun tadok dah. Kebun-kebun tu duduk darat ni. Dalam bandar je ada. Semua barang-barang tu uh, dibawakan dalam bandar. Dalam bentuk yang, yang seperti yang kita tengok hari ni lah. Seperti yang kita tengok hari ni. Dan barang-barang tu banyak sudah diproses. Satang-satang diproses, ada yang dibuat satang dalam bentuk satang, satang cecair itu, di, di packing, buat packing, kemudian ada satang dalam bentuk debu dan sebagainya. Daging-daging yang ada yang diproses dalam bentuk tu macam-macam lah. Tiba-tiba kita ni mari, dia kata, Eh hey, tak boleh pakai ni ni. Nak tengok hak asal ni, ni, ni. Hak duduk dalam rebang yang ni. Nak tengok pokoknya ni, ni, ni. Nak cari mana ni dalam bandar. Sistem hidup hari ni dalam bandar. Tak percaya. Ni tengok, putih tu. Eh ni macam cak aja aku nampak ni. Oh. Mau you macam macam cak ni ataupun macam kapu pula dah ni. Macam-macam ni. Ni mari was ni. ini penyakit hari ni. Tak boh. Nak ne, nak satan nak asli nak tengok, nak tengok dia pokok sendiri tu. Ha oh, mulalah lagi khabar pokoknya. Tak dan sekerak jalan khabar jatuh ke gudung. Usah lagi nak ambil nyaw tu nak, nak nak nak, belah dia nak kukuh tu panjat pun sekerak jalan jatuh bergudung dah. Ah ha, ni hari ni, jari mikir hari ni. Ha, Konon-konon Quran Hadi, baguslah slogan tu Quran Hadi. Tapi kena faham apa yang dibangunkan oleh ulama hari ni ni adalah diambil daripada Quran Hadi tu. Diambil situ tu. Dan mereka bangunkan keilmuan ni nak memudahkan kita kerana dia tahu. Ulama-ulama ni tahu mereka ni belajar habis homo. Habis homo belajar, habis tenaga, habis pitih mengaji. Zaman dulu uh, menggadai kemewahan hidup ni masa masa-masa muda yang orang nak menginap menikmati dengan uh, zaman ke kemudaannya tu dia dok dia pergi mengaji siang malam habis pitih lagi habis homo sampai ketua mengaji sehingga tapat di antara mereka ada yang berkelayakan jadi mujtahid mereka nilah lah membuat konklusi keilmuan disiplin ilmu memudahkan kita belajar bab kita tahu dia tahu kita ni tak mampu tak mampu nak nak mengambil ilmu tapi hari ni pesen tak dia lah Ha, ah dak percaya. Hak dalam kedai tu saya ambuh nak tengok pokok sendiri tu. Telah dah. Ha, akhir kali satang pun dak bau. Nak ambil. Ha, ah, ini contoh mudahlah. Ha, tamsilan mudah. <coughs> ha, jadi perkembangan itu di tak nampak. Tapi kita tak nak slogan ni ni benda ni ni bukan berlaku zaman sekarang zaman dulu slogan ni timbul dah. Kembali Quran sunnah, kembali kepada Quran sunnah. Zaman Sayyidina Ali ketika berlakunya clash antara beliau dengan Sayyidina Muawiyah dulu tu, ini timbul dah slogan ni. Balik Quran. Balik kepada La hukma illa lillah. La hukma illa lillah. Tidak boleh berhukum kecuali kepada Allah. Kena balik kepada Allah Ta'ala. Rupa-rupanya slogan je. Pemakaian lain. Sehingga bila kalam ini disampaikan orang kepada Sayyidina Ali, apa? Komentar Sayyidina Ali masa tu. Tu masa tu Zaman Sayyidina Ali kalimatu hakin urida bihal batil. Kalimah ni betul, ucapan ni betul. Tapi orang yang mengucapkannya itu ada niat lain. Apa yang mereka kenaki dengan ucapan ini kebatilan. Ah, ha, maksudnya dengan ungkapan balik Quran Sunnah ni rupanya ada helah lain. Ah ha, ini fitnah zaman. Fitnah zaman. Sebab tu hari ni kita kena berhati betul-betul. Nabi meninggalkan kita institusi ulama ni, institusi ulama. Kita jangan baca satu hadis saja. Nabi memang kabar sungguh taraktu fikum amra ini ma intama saktum ma in bihima lan tadillu abada. Memang ada hadis tu. Tapi jangan ingat hadis tu hak se-anisa je. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara. Ayat selagi, selagi selama mana kamu berpegang dengan kedua-dua ni Quran hadis ni, kamu tak akan sesat selama-lamanya. Memang betul tak dinafikan ni hadis. Kitab Allah wa sunnati. Ya ni Al-Quran, kitab Allah dan sunnahku ku kata Nabi. Tapi hadis Nabi bukan Al-Nisa. Kena tengok hadis-hadis lain juga. Al-ulama wa rasatul anbiya tu kena tengok juga. Ulama itu pewaris Nabi-Nabi. Tugas-tugas ke Nabi yang ni setelah Nabi bapa ni. Tugas dia tu dia ambil alih oleh orang lain. Ulama yang ambil tugas tu tu. Tu kena tengok juga tu. Ha. Kena tengok. Balik Quran Hadis bolehlah balik. Tapi kita reti, kita alim, kita ada kekuatan yang cukup. Ha, ni kena soal situ pula tu. Ha, hari ni timbul fitnah yang besar hari ni dalam perkara ni. Balik Quran Hadis, balik Quran Hadis. Tapi cara untuk menafsirkannya tu tak ada kemampuan, tak ada kelayakan. Kau mulalah timbul fatwa bahar Kau mulalah ulama' ni salah, ulama' ni salah. Kau alim sangat kita ni. Walau mak serba tak kena. Orang ni tak kena, orang ni seolah macam macam gitu. Ha, ini ini satu gaya berfikir yang yang sakit hari ni yang kita tengok, gaya berfikir. Ha, jadi demikianlah. Bahawa bila Allah Ta'ala kurniakan balik kepada tajuk asal kita ni, bila Allah Ta'ala kurniakan mahabbah kepada seseorang ni, hatinya akan cenderung kepada Allah berpaut, berharap kepadanya, berserah kepadanya. Sebab tu mereka ni bila ditimpa sesuatu, mereka akan kembali kepada Allah, ingatan hatinya. Kemudian amal-amal yang mereka bersolat, mereka bermohon, berdoa. Lepas tu mereka cari jalan. Mereka cari wasilah-wasilah yang diharuskan oleh syarak, yang dituntut oleh syarak, yang dibenarkan oleh syarok. Ini sistem hidup mereka. Sebab apa mereka begitu keadaannya? Kerana mereka ini, jiwa mereka ini, pandangan batin mereka ini lebih tertumpu kepada Allah dari yang lain. Ha, kita ni hak tu kat ujung. Ha, bila berlaku sesuatu, hak ni terlupa teru ni, terlupa kepada Allah ni. Bukan tak ada keyakinan, terlupa. Jadi kita jadi ngobong ngabang lah. Ngebung ngabang ni hilang buca kat bahagian-bahagian sekali. Akhir sekali tak ada arah dah. Tak ada arah. Ha, barulah. Gi, gi surah. Surah, pergi lagi pergi sejid cari tok tok alim barulah hujung hujung ha ini kita sebab apa okey belah hati kita ke lain ha. baik kata alim ulama yang mensyarahkan kalam hikmat ini uh, baik. Maka segala, kerana itulah sesiapa yang telah fanat dengan Allah. Sudah saya jelaskan istilah fanat. Ini istilah ahli tasawuf. Kalau kita tengok dari segi bahasa, fanatnya maksudnya binasa, hancur. Ha, tapi dalam ilmu tasawuf, dia sudah jadi istilah. Ha, sebab itu tasawuf ni kalau kita tidak ada memahami ilmunya dengan baik, tak faham istilahnya, banyak berlaku kekeliruanlah. lah banyak berlaku salah faham sama kita ni akan jadi memahami secara salah ataupun kita akan tuduh ahli tasawuf tu dan ilmu tasawuf sebagai salah dua-dua sama ada kita ni jadi babah atau kita tuduh tasawuf tu dah betul ha ha ni pucinya kerana tidak memahami disiplin ilmu dengan baik jadi fanat dan istilah mereka ini iaitu terhapusnya uh, keakuan diri manusia ini Merasa, kita rasa kita alim, kita rasa kita kita ni hebat, kita rasa kita lebih berkuasa, terhapus dah perasaan kita tu. Sehingga benar-benar masih yang maha mengetahui hanyalah Allah. Yang maha melihat hanyalah Allah. Yang maha wujud hanyalah Allah. Yang lain semuanya itu sudah tidak ada lagi dalam pandangan hati dia. Dalam perasaan hatinya. Dan zub tidikkan batin dia tu. Ha, itu. ah itu didamakan fanat. ah ha. ha. Baik. Fanat dengan Allah maka sur, sudah sungguh-sungguh ingatannya hanya kepada Allah. Pada waktu itu ingatan hatinya, tautan hatinya, harapan hatinya, pasrah hatinya hanya kepada Allah saja. Karena dia hanya Allah lah yang sebenar-benarnya, yang al-haq yang sebenar-benarnya lain itu sebenarnya batin. tak ada apa-apa dalam pandangan kesedaran batin dia itu. Ha, itu maksud fana maka segala sesuatu yang ada di depannya seolah-olah sampai kosong dan bayang belaka ha maka sesuatu makhluk ni makhluk sesuatu yang lain ni pada pandangan hati dia pada kesedaran hatinya macam tak ada apa-apa dah sebab musabak pada dia tak pandang lagi dah pada dia tak ada kerana apa kerana asyik kerana terlalu kuat memandang tentang kekuasaan Allah kehendak takdir Allah kalau dia kehendak berlakulah apa-apa hal pun kalau dan tak akan berlaku satu perkara kecuali dengan ketentuan dia kecuali dengan kekuasaannya kehendaknya hak lain tak ada apa-apa jadi sebab musabab pada pandangan dia itu sudah terbuang dari pandangan mata hati dia itu batin dia itu Ah, ha, itu panggil panak sebab itu kadang-kadang berlaku pada orang yang mengalami keadaan ini tindakan-tindakan yang orang sebut kurang waras sikit kurang waras ni orang panggil gila lah bahasa kita tapi jangan samakan gila orang gila ilaka tu ini istilah dalam yang betul common lah. Oh, gila, gila ni tindakan dia tu lain daripada tindakan kebanyakan orang. Kadang-kadang ha, berlaku. Tapi tindakan ini sebenarnya tidak sesuai untuk orang Arab, orang awam, orang ramai. Tapi pada dia tu, dia sedang berada pada situasi yang tertentu, situasi yang sangat tinggi dalam hubungan dia dengan Allah. Contohnya macam mana? Contoh bila dia dapat keyakinan Allah Ta'ala beri keyakinan ke dalam hatinya tentang kekuasaan Allah bahawa dia lah yang maha memberi rezeki pada waktu tu dia tak pandang sebab musabak sehingga dia pergi ke mana-mana tak ambil kira sebab musabak kepada rezeki tu bawa-bawa bekal langkah apa ke dia tak berbekal jadi kita untuk orang awam ni orang ramai ni tak boleh nak ikut pattern dia tu kita ikut pattern dia boleh nyakit lah ha, tapi nak kabarnya ada kelakuan yang berlaku pada mereka ini dan tidak menjadi kesalahan pada orang yang seperti mereka ni. Tidak menjadi kesalahan. Nah, Tapi biarlah orang yang betul-betul duduk pada dajah mereka. Sebab tasawuf ni mengajar kita adab. Seseorang tu naklah beradab menurut kadar dia. Kalau kita <coughs> ni, kalau kita ni lagi uh, satu tang, bawa lah barang satu tang. Jangan lagi kita satu tang, nak bawa lagi tiga tang, memang pecah tayar lah. Ha, maka datang ajar kita macam tu. Ini kena mengaji ilmu dia. Ha, dan ada sumber-sumber ilmunya itu dalil-dalil yang mereka gunakan untuk untuk menjelaskan aspek-aspek perkara ni ada hujah-hujah mereka mereka mengambil daripada ayat mana dalil mana kefahaman daripada ayat mana hadis-hadis ada sandaran mereka ni ada huraian-huraian mereka ni ada ulama-ulama mereka yang menghuraikan perkara ni Ha, jadi saya nak kabarnya eh, berkait dengan istilah panak tu kadang-kadang ada orang disebabkan kerana asyik dia memandang kesan Allah tentang kesempatan sifatnya tu sehingga dia melupakan pada pandangan rohani dia tu sehingga dia melupakan makhluk dan mengabaikannya. Ini aspek yang tidak baik pada orang awam macam kita. Jadi mereka ni kadang-kadang eh, tidak mengamikir sebab musabab Dan nak salah dia, dia kita anggap macam kurang warah. Dalam alam rohani dia panggil kurang warah tindakan dia pada orang macam dia tu tak jadi masalah. Dan dia akan ditolong oleh Allah. Ha, dalam rahsia pengajian ilmu tasawuf orang yang berada pada darjah pada mereka ni mereka ni akan ditolong oleh Allah. Saya akan beri contoh cerita lagi macam mana dia ni ditolong oleh Allah. Ha, tapi kita ada duduk darjah tu jangan ikut dia lah. Ulama tasawuf buat bandingan gini. Ini cara mudah bandingan. Kita ni cari rezeki dengan cara bekerja. Jadi bila kita kerja, toke bayar, bayar gaji. Aa, kita kerja dengan dengan gaji lah. Contoh mudah. Kita kerja dengan gaji. Jadi bila sampai masa gaji bayar gaji kita atas kerja kita tu. Tak buat kerja tak ada gaji kita tu. Aa, tapi ada beberapa orang di antara pekerja ni. Gaji panggil dia. Mari duduk dekat aku lah. Mau duduk dekat dengan aku. Mereka jawab kerja-kerja tu. Aku tanggung riski mu Jadi dua-dua ni dari segi keperluan dia tertanggung. Hak pertama tu atas kerja dia, ada kerja dia lah, tak ada kerja tak ada lah. Itu kita hari ni. Tapi di antara makhluk hamba Allah Ta'ala ni ada orang yang dipilih sikit, dia suruh dia, duduk dengan dia tapi dia tanggung belaka. Sama-sama dapat belaka. Tapi betul cara dia dapat tu lain-lain belaka. Ha, tu contoh mudah. Jadi sama juga orang berada pada derajat tadi tu. Pada waktu mereka asyik tadi tu dianggap mereka ni hati mereka dekat dengan Allah Taala kerana keyakinan yang kuat terhadap Allah Taala tu dan urusan mereka ni akan di insya-Allah akan dijaga oleh Allah. Dan mereka mengambil semua ini pedomannya antaranya daripada firman Allah wa huwa yatawalla so, wa huwa yatawalla salihin dan Allah Taala lah yang akan menguruskan. Dia akan urus urusan orang, -orang soleh. Ni. Dia akan urus. Demikian juga ayat dalam Al-Quran wa may yatawakkal 'ala Allahi fahuwa hasbuh. Oh, kita sebut sama tu. Tapi kita tak, tak tengok pengertian dia tu. Sebut baca sama ayat ni. Ha, Baca-baca kadang-kadang gunakan ayat ni untuk tujuan-tujuan berkat tu berkat ni tak apalah. Tidak salah dari segi tu. Tapi intipatinya apa? Ha, Wa man yata wakal alallahi fahu hasbu. Ah Sesiapa yang benar-benar, benar-benar serah bulat kepada dia. Ha betul-betul bulat hati kepada Allah Taala bahawa Dia dialah yang Allah lah yang akan memenuhi keperluan dia pun. dia akan diuruskan oleh Allah Ah, ha, dan banyak dalil-dalil lain lagilah nah, jadi nak kabarnya orang macam ni ni dia berada keadaan tu ada kali dia bertindak dengan tindakan yang tidak sesuai untuk orang awam jadi kita ni kena mengaji kena faham dia ni hak ni untuk mereka ni biar ke dia lah kita kena ikut sistem kita duduk di mana kita duduk pada kedudukan mana. Kena ambil ikhtiar, cari jalan, kena buat cara tu. Orang duduk aja dia tu, bila berlaku tujuannya apa? Supaya bila kita tahu sesuatu berlaku pada orang seperti ini, kita tak mudahlah Canggoh dia, tak mudahlah batoh dia, tak mudahlah kata duduk dia. Bila kita nampak tanda-tanda alamat kesolehan pada dia, alamat-alamat uh, kesolehan, alamat-alamat ke ketakwaan padanya tu, dan dia buat pattern tu, kita tak mudah nak nyalah ke dia atas tindakan dia tu. Itu ha, tujuan kita mengaji ilmu ni sekarang. Sekalipun kita tak sampai situ. Kalau tidak kita duduk, duduk, duduk buruk saka sama orang. Hari ni ni penyakit kita hari ni ni. Banyak dah lalu duduk buruk saka orang. Kita tak tahu ilmu yang dia ngaji tu. Tak faham tak sampai tahap kepahaman. Orang yang dia dapat tu. Ha, tapi kita ni berasa aling ni. Ha, mudah. Uduk ukur semua. Lain daripada yang kita tahu. Tak betul lah ke. Ha, penyakit kita hari ni. Lain je daripada yang kita tahu. Semuanya tak pakai. Semuanya tak betul. Yang kita tahu je. Kena-kena yang kita tahu tu pun yang paling. Beliknya hak kita tahu lah kadang-kadang. Hak betulnya kadang-kadang. Berbelik ataupun ber laring daripada keadaan yang sebenar. Kadang-kadang berlaku macam tu. Ha, jadi itu tujuan dia. Baik, saya nak beri macam. contoh kesah ni tindakan ni tapi kita dah nak ikut lah Ada uh, satu ketika ni berlaku antara Al Imam Hasan Al Basri dengan murid dia Habib Al-Ajami. Habib Al-Ajami ni dua orang ni tokoh tasawuf besar aulia Allah di antara aulia yang yang mulia tapi sejarah hidup mereka ni zaman-zaman muda tak mudah gak ni Habib Ajami ni litah darat beri hutang ke orang lepas tu mitok bayar berganda alunglah hari ni dan tak kira orang ni susah senang ke mitok juga satu hari antara punca dia taubat ni ni punca dia satu hari ni bila we pinjam seorang tu seorang susah tu dia mitok nak minta hutang Kawan ni kebun ada, tak, memang tak ada sungguh. Bukan tak boleh bayar. Ha, tak boleh bayar tu, ha, tu salah. Nabi memberi peringatan kepada kita. Kalau kita berhutang, kita mampu bayar, cuba selesaikan. Jangan biarkan berlalu larutan. Kerana Nabi berpesan, uh, Matalul Ghani Zulmun, kata Nabi. Orang yang kaya ni, tapi melengoh-lengohkan bayar hutang. Zalim, kata Nabi. Zalim. Ha, tapi dalam kisah ni, bukannya tu, orang ni memang miskin sungguh. Tidak mampu sungguh. Bukan nak lengah-lengah. Tidak mampu sungguh. Tidak mampu sungguh. Jadi, apa yang dia buat? Dia pergi tengok kawan ni, tak ada benda. Kabar aku tak mampu nak bayar. Tak mampu nak bayar. Jadi, dia tanya, apa benda ada di dapur mahmur? Tanya juga, ada benda ada di dapur. Dia kata, ada pala kambing je dalam rumah aku ni. Makanan aku, aku makan pala. Jadi, habis-habis dengar gitu, tak kira lah. Pala kambing pun pala kambing lah biar ibu aku mari mak bayar aku mari nak minta hutang ni biar ibu kedak aku mari saja mari saja dak boleh benda pala kambing pun pala kambing lah nak juga padahal itulah kawan makanan untuk kawan tu hari tu tapi kawan ni bila minta juga berilah sebagai sebahagian nak melasai aku hutang dia tu jadi bila dia ambil pala kambing nak makan bila dia cobek keluar darah keluar darah jadi kejadian ini menjadi suatu peringatan kepada Habib itulah yang menyedorkan dia yang menjadikan dia bertaubat dan kembali sehingga menjadi orang soleh tu pucuk dia keluar dago tapi keluar dago ni menyedor mengisafkan dia Allah oh, Taala beri daya sesuatu kadang, kadang kita boleh nak jangka Kadang-kadang dia seorang, memang seorang yang buruk asalnya. Tapi sampai masa ditakdirkan Allah, kita tak tahu rahsia ni. Sampai masa jadi macam ni jadi nak makan keluar darah dia teringat seolah macam teringat kepada perbuatan aku ni aku ni makan darah ni seolah ni darah ni dia sedar dia bertaubat dan jadi orang soleh bukan saja orang soleh dia ada kelompok orang soleh yang harum namanya sehingga digolongkan sebagai di antara golongan aulia jadi ni kisah dengan guru dia iaitu Hasan al basri Hasan al basri ni pernah pergi nak ziarah murid dia ni, Habib Al-Ajam ni. Jadi Habib Al-Jami ni ada sedikit makanan di rumah dia. Dia tahu guru dia mari ziarah. Dia pun akaklah hidangan makanan umum dia tu sebagai menghormati tetamu. Ini sunnah. Apa yang dibuat ni adalah sunnah. Kerana Ikram Al-Daif ni menghormati tetamu ni satu sunnah. Jadi dilakukan oleh ahli Tasawuf ni. Bila terlebih bagi guru dia mari. Dia akak makanan. Tapi pada masa yang sama, dalam tempoh itu tu, mari seorang pemita sedekah Mari seorang peminta sedekah, minta sedekah. Ah, ha, di sinilah berlaku tindakan yang kurang baik pada Habib Al-Ajami. Atas keyakinan yang baik. Tapi oleh kerana dia anggap sebagai akal kurang waras sikit masa tu. Kurang waras bukan berarti gila. Tapi tindakan dia tu tidak sesuai. Dan segi mana tak sesuai? Jadi bila dia tengok ada peminta sedekah ni, dia ambil semua makanan tu, oh dia beri kepada peminta sedekah. Atas dasar apa dia buat begini? Atas keyakinan kepada firman Allah yang bermaksud apa-apa yang kau belanjakan kepada Allah ya khulufuh. Dia akan ganti balik semula. Dia akan ganti balik. Dia dapat zub keyakinan ni. Apa yang kau belanjakan kepada Allah tu kau akan digantikan. Allah akan menggantikannya balik. Disebut dalam Al-Quran. Dan disebut juga dalam hadis-hadis. Jadi atas keyakinan dia ambil makanannya pergi. Baik, kat mana silap dia? Atas keyakinan tadi tu iaitu kau mau belanjakan fi sabilillah kau mau belanjakan menginfak tadi tu kau akan digantikan balik tu keyakinan tu tapi tidak kamu terlupa sepatutnya engkau ni imbangkanlah antara infak tu antara menghormati tetamu lebih lebih bagi gurumu tu jadi kawan ni ambil semua sepatutnya ambillah separuh ambil separuh beri kepada orang yang minta sedekah sebahagian lagi hormat gunakan Ya, untuk menghormati tetamu, gurumu yang datang itu. Ha, itu yang sepatutnya. Tapi oleh kerana, kerana asyik hatinya, kerana memandang kepada apa yang kau belanjakan, akan digantikan itu, ia terlupa bahagiannya. Ha, itu tindakan yang tidak waras. Itu maksud tidak waras itu. Ha, tindakan yang tidak sesuai dengan syarok. Jadi perbuatan tadi itu kurang baik. Ha, tapi walau bagaimanapun, tindakan dia itu ditolong oleh Allah. Atas, ke, niat, atas keyakinannya baik. Jadi bila dia sedekah tu tak lama entah macam mana dengan takdir Allah adalah seseorang yang nak sedekah ke dia dengan satu dulang berganda-ganda lagi. Satu dulang makanan-makanan yang lazat minta dihantar kepada rumah Habib Anjami. Oh. Dalam masa yang sama. Ha, sehingga dia kata, haa ni mari dah ganti yang ha. dia. Berganda-ganda pula tu. Lebih berganda-ganda dari segi banyak dan lazatnya lagi. Ha, jadi sekarang itu maksudnya yang dimaksudkan kurang waras, tindakan tadi tu kadang-kadang disebabkan kerana keyakinan yang mula tu ia terlepas pandang dengan aspek-aspek penjagaan yang sepatutnya dijaga tadi tu. Sama jugak, itu yang masuk gila-gila ni -gila, bukan gila tak tahu kalau duk makan sapo duk main telanjang bulat bukan macam tu. Cuma Alit Tassaw menyebut dengan bahasa muda Majnun ni gila. Ada setengah Alit Tassaw guna istilah tu, istilah gila sehingga imam contohnya imam tarekat Ahmadiyah Syed Ahmad Ibnu Idris Al Ahmadi dikata ba awwalu tariqati junun wa wastuha funun wa akhiruha kun fayakun ah ha, itu contoh hidupnya permulaan tarekat aku ni gila jadi gila kena fahamlah. main jadi gila pula beratlah ngaji tasawuf jadi gila jadi maksud gila dia tu istilah dia Gila dia dengar nanti akan melakukan sesuatu yang pada orang ramah orang anggap benda ni pelik bila sesuatu tu pelik pada pandangan orang orang, orang ramah orang anggap gila lah tapi bukan gila contoh macam mana contoh dulu kita dengar kisah di antara orang soleh ni dia suka ambil makanan-makanan orang hadap habis ni sisa-sisa makanan orang dia ambil bukan sisa ada habis Ha, contohnya, kita, kita budaya kita pelik, terbalik. Kalau kita makan dalam satu kumpulan, 5-6 orang, masa-masa makan, kadang-kadang, hak -kadang, kediam sekali tu masa-masa tinggal belaka. Orang ni harap ambil Orang ni harap ambil Kita hari ni, budaya kita. Mula tinggal ujung tu, tak akan. Sebenarnya hak ujung tu, hak molek sekali. Hak molek sekali. Jadi, ada kisah-kisah yang pernah kita dengar dulu di negara kita ni, orang-orang soleh ada yang berwatak macam ni baki bangkana orang tu Hak tu yang ambil i makan. Ah, ha, baki dia tu bukan Hak dia kulung-kulung dah tu puh dia ya, tu dalam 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 pinggang gi tu pula tu bukan tu Hak tu sisa orang dak like molek tu tu ani ha, baki hak dak makan tu Dia gi ambil. Ha, kalau hak hok je kunyak tu lain kunyak dia orang dah tu dia tu dalam pinggang sebenarnya ambil tu memang gila sungguh lah tu Memang gila sungguh tu. Ani ha, dak baki. Baik. Apa yang dibuat ni ni ada sana dalam kedok. Ada hadis Nabi. Su'rul mu'min barakah. Sisa-sisa orang beriman ni berkat. Sebab tu orang soleh dulu. Kalau dia tengok orang soleh makan, dia nak orang baki orang dia dah habis makan tu, baki-baki tu, lau-lau orang dia dah makan tu, hai, pakat bebut ambil. Kenapa? Kerana hadis-hadis ni. Su'rul mu'min barakah. Kita duk kata tak asuk tak guru, padahal ada hadis. Baki orang usuk, baki dia tu berkat. Ah, ha. ha. cuma kadang-kadang ada orang setengah kita ni melampau berlebih-lebih. Ha. Tak boleh. Ha. Itu memang tak ingat lagi. Di mana-mana pun berlaku ifrat dan tafrik ni. Melampau. Melampau dari segi berlebih-lebih. Ha. Melampau dari segi kurang. Ha. Ini kena pandai-pandai lah. Tak ingat lagi. Itu fenomena berlaku di mana-mana. Ah, -mana. ha. Tapi bila bila biar adalah nasang Ah, ha. cuma saya nak beritahu ada alim ulama kadang-kadang bila dia tengok berlaku berlebihan sangat dia buat tindakan lain pula saya pernah mendengar kisah uh, alim ulama dari negeri Sembilan tu Syekh Ahmad dulu tu Syekh Muhammad Said Al-Linggi uh, kalau tak silap saya lah saya dengar daripada uh, uh, apa keturunan dia cerita dia cerita dia kata uh, Syekh ni kalau dia pergi orang panggil jamuan makan dia dia akan pergi tapi bila selesai makan dia minta air sabung uh, nak buat basuh tangan. Sebab apa? Kerana mungkin dia sedar ada hak jenis hak pelik sikit ni hak jenis berlebihan ni ni kadang-kadang dia nak ambil berkat atas sisi-sisi ni dan secara berlebihan dak dak apa sopanlah kurang beradablah dia ambil jadi kawan ni nak mengelak benda tu dia buat guna dia minta kawan basuh tangan tolong sediakan sabun sebab apa bila dia basuh tangan tu basuh dengan sabun kau nak minum buat minumlah dengan <laughs> sabun ni jadi salah satu usaha dia nak mengelak orang yang melampau daripada mengambil berkatnya tu berlebih-lebihlah sikap yang sehingga nampak satu benda yang tak bagus dari segi ada ya lah, pandang pandangan masyarakat pun tak bagus dan sebagainya tak tak boleh berlebihan kita anggap ha, itu nak mengelak lah tapi bagi orang tak habis tu makan itu benda yang baik ha. Ha, itu maksudnya. Ha, sehingga Makhluk-makhluk uh, lain semuanya itu dianggap seperti bayang eh, Ini tamsilang Bayang-bayang ni Al-Zillu ni dalam penggunaan kitab-kitab Tasawuf Itu tamsilang Tapi ada orang kita ni jenis betul-betul Lalu menganggap sebagai bayang tu Dan mereka menyalahkan ahli Tasawuf Menyalahkan ajaran Tasawuf Dia kata-kata Antara mereka ni kata apa Dia kata ahli Tasawuf beranggapan Alam ini bayang jadi dia faham bayang yang dimaksudkan tu memang bayang sungguh. Jadi tak nak terima lah pada tu nak kata bayang gua ni ada tokoh gini ni. Padahal itu adalah bahasa tamsilang yang digunakan oleh tasawuf. Ahli tasawuf membandingkan makhluk seumpama bayang dari aspek-aspek yang tertentu iaitu bayang ni bergantung pada umpunnya bayang. Uh. Okay. Boleh Kore uh. tu. Sambung balik. Okey, minta. Ya, yeah. minta maaf tergendala sebab terlupa nak buka switch saja. <coughs> Baik. Uh. Jadi sekarang bayang itu adalah tamsilan yang digunakan oleh ulama tasawuf nak menyatakan bahawa kita ni makhluk ni macam bayang, sebuah kepada makhluk bergantung kepada Allah. Setiap masa dalam semua perkara. Ha, itulah dibayangkan sebagaimana bayang tu bergerak kerana gerakkan daripada umpunya bayang bila tak ada sentiasa berlaku benda ni. Dan kita hari ni pun macam tu lah. Kita dalam hubungan kita dengan Allah sepertilah hubungan antara bayang dengan umpunya bayang tu. Segala gerak-gerak kita hari ni tak terpisah daripadanya. Setiap masa dalam semua perkara kita bergantung pada dia. Ha, bila dikenaki oleh Allah bila sampai masanya Allah Ta'ala menagih kita, kita akan hancur binasa, kita akan rosak dan sebagainya, akan punah dan sebagainya. Jadi, kedudukannya macam tu, tamsilan. Gerak kita ni, bila bila umpanya, uh, bayang ni, bergerak, bergeraklah kita. Dengan arti, bila Allah Ta'ala menghendaki kita, jadilah. Ha, berlakulah pada kita. Ha, jadi, kedudukan kita hari ini, ni, yang kita rasa macam independen rasa kita. Kita rasa macam kita menyendiri, tak kait dengan siapa dia pada perasaan kita. Tapi hakikat keyakinan sebenar, kita ini sentiasa berkait dengan Allah. Inna Allah ala kulli syai'in qadir. Antara ayatnya, Allah Ta'ala itu maha berkuasa atas setiap sesuatu, termasuk kita ni sentiasa. Bahawa kudrat Allah Ta'ala itu tertaluk pada diri kita ni sepanjang masa. Kehendak ketentuannya, tertentu atas kita ni dalam semua keadaan. Dan setiap masa, ilmu Allah Ta'ala itu meliputi kita semua ini dan segala makhluk ini, ini berlaku dalam apa jua keadaan, di mana saja pun, bila-bila masa. Sebagaimana bayang ni berkait dengan punya bayang, maka demikianlah makhluk ini berkait dengan Allah. Itu tamsilam yang nak dijelaskan oleh ulama tasawuf. Supaya kita sedar hari ini kita ni, macam kita rasa independen ni, rupa rupanya kita tetap terkait dengan kudrat Allah, iradat Allah, ilmunya segala urusan hidup kita ni berkait dengan dengan perbuatan Allah. Dengan afal perbuatan Allah. Kehidupan dan kematian, sihat dan sakit, senang susah. So -so. Semua urusan hidup kita ni berkait dengan Allah. Berkait dengan ketentuannya. Berkait dengan kudratnya, iradatnya. Sebagaimana bayang tu tu sentiasa bergantung, berpauk kepada empunya bayang. Itu tamsilan dia. Kita ni jadi betul-betul. Ha, jadi betul lalu beranggapan bahawa ahli tasawuf dalam keilmuan tasawuf ni beranggapan alam ni macam bayang-bayang. Soalnya macam benda ni tak ada. Bayang macam kita kita tengok bayang lah. Tengok bayang ada, pergi tak ada. Ha, jadi kita faham macam tu. Jadi nak kata tak ada kan? Kita pegang ada. Padahal itu tamsilan dia saja. Ha. Baik. Sedang sesiapa yang betul-betul cinta kepada Allah, maka pasti ia tidak akan mengutamakan sesuatu apa pun selain Allah. Yang telah dicintainya itu. itu, sebagai faktanya samalah, bahawa bila seseorang itu hatinya terpaut kepada Allah, kasih kepada Allah, dia Allah lah yang akan menjadi keutamaan hidupnya. Allah lah yang menjadi tempat berpautnya, tempat berserahnya, tempat bergantungnya, tempat dia mengharapkan dan segala-galanya apa-apa, semua perkara akan balik situ dulu. Ha, ini gejala ataupun ini suatu kelakuan bagi orang yang hatinya dipenuhi dengan kasih ataupun mahabbah, cinta kepada Allah. Bahkan ia akan sanggup mengorbankan segala kepentingan dan nafsunya dalam mencapai kerajaan Allah subhanahu wa ta'ala. Mereka inilah sanggup meninggalkan kemahuan dirinya, kepentingan dirinya dalam usia dia untuk mencapai reda Allah kepentingan dia mencari redha Allah. Apa-apa yang Allah Ta'ala redha, sekalipun berlawan dengan kemahuan dia, keinginan dia, dia akan tinggalkan itu, dia akan mengutamakan keredaan Allah. Ah, ini gelagat kepada orang yang dihiasi hatinya cinta kasih kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka sangat beruntunglah, sangat mulialah orang yang Allah Ta'ala kurniakan benda ni. Dan tasawuf mengajarkan kita manhaj kaedah untuk mencapai itu. Itu sebenarnya intipati tasawuf dan segala keilmuan tasawuf itu bercabang dari situ. Ha. Baik, kemudian kata alim ulama yang mensyarahkan kalam hikmat ini sebab hakikat dari semua panca indera, panca indera kita ni penglihatan, pendengaran dan perasaan itu semua bukan semata-mata kerana adanya mata telinga dan lidah atau hidung. Ah ha, ni fenomena lain sikitlah saya nak cerita. Kita kena faham. Kalau kita tak faham molek benda ni banyak benda dalam tasawuf kita akan keliru. Bahkan kita akan menganggap salah kerana kurang faham kita tentang perkara ni. Baik. Kita melihat, mendengar, itu suatu yang dikunyikan Allah kepada kita. Dapat melihat, dapat mendengar, Uh, dapat berkata-kata yang mana kalau kita bandingkan dengan Allah itu sifat maani sifat maani tapi sifat-sifat tu Allah Taala nyatakan pada kita ni ha tapi yang bersifat dengan sifat yang hakikinya Allah lah kita ni panggil majazi je ya, pinjamannya ha, pinjaman bahasa mudah gitulah cara mudah kita nak faham kita ni pinjamang saja hakiki sebenar memiliki kekuasaan melihat, mendengar, berganda, berkuasa, mengetahui, itu hakiki sebenarnya Allah Ta'ala saja. kita ni pinjamang, bahasa mudah. yang maha esanya, hanyalah Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tapi kita dikurniakan Allah memiliki sifat-sifat yang sama nama dan fungsi, tapi tak sama dari segi hakikatnya. Allah Ta'ala, Nabi SAW ada menyebut dalam hadis, Inna khalaqa adama ala suratih. Allah Ta'ala menciptakan Adam, yakni manusia ni, atas rupanya. Rupanya itu, nya itu balik ke siapa dia, itu ada ikhtilaf lah. tapi ahli tasawuf um, um, mengembalikan itu kepada Allah. Dengan erti Allah Ta'ala menciptakan Adam ini atas rupanya rupa Allah. Rupa Allah ini dalam kefahaman ahli tasawuf sesuai dengan akidah halus sunnah wal jamaah. Dengan erti kita ini memiliki sifat-sifat yang sama dari segi nama dan fungsi tapi tidak sama dari segi hakikat dengan Allah Subhanahu wa taala. Sama. Allah Taala Maha melihat, kita pun begitu juga. Allah Taala Maha mendengar, kita pun ada sifat pendengaran juga. Allah Taala Maha mengetahui, kita pun mengetahui juga. Ada sifat ilmu, ada ilmu. Allah Taala uh, bersifat kalam, kita pun boleh bercakap, berkata-kata juga, boleh menunjukkan, menjelaskan itu dan ini. Jadi, ada persamaan-persamaan ini. Itu maksud Allah Taala menciptakan manusia ni atas rupanya. Ha, memiliki persamaan itu. Jangan kita faham secara tashbih, musyabihah. Jadi Allah Ta'ala menciptakan Adam atas rupanya, rupa Allah. Dengan erti manusia ni, kalau nak kenal Tuhan, kenal manusia lah. Dengan erti kalau manusia ni ada tangan, Tuhan pun ada tangan juga lah. Kalau manusia ni ada, ada mata bulat dua tini, ni, Tuhan pun gitu juga. Ah, jangan faham kau tu. Dan ada orang faham macam ni. Itu bukan faham al-sunnah wal-jamaah. Kalau nak faham pesan faham tu, fahamlah. Tapi nak kabarnya, yang mensifatkan Tuhan sama dengan sifat manusia dari aspek fiziknya, dari aspek fizik itu bukan faham alusono. Ah. Dan ada orang yang faham macam ni. Kalau dalam sejarah Islam, orang-orang yang faham seperti ini disebut sebagai kelompok musyabihah, mujassimah. Orang yang mensifatkan Tuhan dengan sifat-sifat yang ada keserupaan dengan makhluk dari aspek fiziknya. Dan mensifatkan Tuhan dengan sifat-sifat yang ada berjisim, beranggota memiliki anggota mata, tangan, kaki, jari dan sebagainya. Ha, itu bukan faham, faham ahlus sunnah wal jamaah. Ha, jadi, hendaklah kita ingat itu bukan faham ahlus sunnah wal jamaah. Dan sesiapa yang berfahaman seperti itu, menurut faham ahlus sunnah, dia sudah rosak keyakinan dia. Rosak menurut faham ahlus sunnah. Ha, secara umumnya macam tu. Ha, tapi berkait dengan hadis tadi, Inna Allah khalaqa adama ala suratih, Allah Ta'ala menciptakan Adam atas rupanya tu, Aku ha, rupa dengan erti tadi tu memiliki sifat-sifat yang sama dari segi nama dan fungsi tapi tidak sama dari segi hakikat sebenarnya ha, kerana hakikat sebenarnya itu adalah sifat bagi Allah Subhanahuwataala. kita ni disebut sebagai majazi pinjaman saja ha, jadi sekarang persoalannya sekarang ha, sikit saya nak sebut kita ni melihat mendengar dengan apa ha, ini persoalan yang kita perlu faham oleh ada orang kata dengan mata melihat, dengan telinga mendengar. ini kefahaman seperti ini cenderung kepada pemikiran ahli falsafah. Falsafah materialistik, falsafah kebendaan. Kita melihat dengan mata kita, mendengar telinga. Menurut faham ahli tasawuf, tidak macam tu. Kita ni ada dua unsur yang terbentuk menjadi manusia ni. Unsur ruh dan unsur jasad. Jasad kita, badan kasar kita ni. Ruh kita ni rahsia. Satu kejadian makhluk ciptaan Allah tapi sangat rahsia. Sebab tu dalam menakrif menakrifkan takrifan yang diberikan oleh ulama tentang ruh ini uh, dengan takrifan yang mereka sebut macam mana? Latifatun rabbaniyah. Satu kejadian Allah yang sangat halus, yang sangat aneh, yang sangat seni, sangat rahsia. Ha, latifah uh, rabbaniyah yang dibahasakan yang berhubungan dengan Allah. Ha, ingat Rabbaniya, berhubungan. Yang dibangsakan, yang berhubungan, berkait dengan Allah. Ha, dia bukan, jangan salah faham pula. Dia berkait, ada kaitan dengan, ada berhubungan dengan Allah. Berhubungan. Ha, macam saya beri contoh dulu lah. Ha, ada orang kena salah faham. Bila saya kata, bila kita kata kita ni sebagai, kita ni macam saya ni, ana, ana terenjanui. Saya orang terganu. Saya bukan terganu tapi saya ada hubungan dengan negeri Terengganu ni. Ha, berhubungan, tapi saya bukan Terengganu. Ha, sama juga ni. Saya jelaskan sikit takut orang dia terbabah faham, dia kata ha, dan jadi sehingga kefahaman tu betul kau menjadi kefahaman yang sama dengan kefahaman yang ada dalam agama Kristian dan sebagainya, bukan. Satu kejadian makhluk, makhluk kejadian Allah yang sangat seni, yang sangat halus, sangat rahsia tapi mempunyai hubungan langsung dengan Allah. Ha, jadi Ruh inilah yang menjadikan kita ni berdengar. Boleh melihat, boleh berdengar. Bukan mata. Mata ni alat dia saja, alat dia. Telinga ni alat dia. Tapi ha, apa sebenarnya berdengar? Ruh kita tu. Dengan perantara alat-alat ni. Mata-mata ni. Mata, telinga dan sebagainya. Alat tu alat dia je. Ha, tapi yang berdengar sebenarnya tu, bukan alat tu. Tapi ruh. Di sebalik semua itu. Ah, ha, biar kita faham situ. Ha. telinga dan lidah atau hidung. Tetapi semua memerlukan nur ilahi yang langsung dari Allah. Sebenarnya yang dapat melihat ni ruh manusia yang menerima limpahan nur daripada Allah. Yang dengan manusia dapat melihat, dapat mendengar dan sebagainya. Bukan atas anggota-anggota itu alat dia saja. Ah, ha, biar faham. <tuh> jadi okay. sehingga terangnya mata tanpa terangnya benda yang akan dilihat tidak memungkinkan terlihat benda itu contoh mudah kadang-kadang mata ada terang tapi kawan ni mati ha, uh, mati Molek. Buka molek mata tu. Cahaya pun terang. Objek depan mata. Kita pun ambil tangan loleh-loleh tak depan mata dia. Senyak kerasang. Gitu. Jadi rupanya kawan ni mati. Mati dengan hati, ruh terkeluar, ruh cabut. Ruh terpisah dari badan. Dah yang nampak lah. Sekalipun mata nampak ceroh, tak tutup, terbuka molek. Eh. Ha. Sebab apa? Kerana yang melihat itu adalah ruh. Bukan jasa, bukan mata itu. Ha, ini kena faham molek sini sebab ada isu-isu yang berkait. Kalau kita tak dapat faham benda ni, proses ni banyak benda yang kita terhalang untuk memahami dalam alam tasawuf, dalam dunia tasawuf. Banyak benda yang kita tersekat daripada memahami banyak huraian-huraian tasawuf. Kita kena faham benda-benda macam ni. Oleh kerana sudah masuknya waktu insya. Jadi kita berhenti setakat ini dulu dan insya Allah uh, huraian selanjutnya akan bersambung pada kuliah-kuliah yang akan datang. Aku lu kau lihada. Wa astaghfirullahaladzim alaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.